Tunggu sekejap, wahai kasih, tunggulah sampai hujan teduh. Mari ku dendang, jangan mengenang orang jauh. Jangan pulang walaupun siang akan menjelma. Malam ini belum puas ku bercumbu dengan Dinda. Oh, tunggu sekejap, wahai kasih, tunggu. Ah, ini gerai dia, guys. Ya, ya, ya. Hai, boh. Nak tiga, boh? Boh, ni YouTube saya. Ha? YouTube. You. Haa. Tu ambil gambar tu, seh. Nak tiga, boh? Ya, ya. Oh, masih ada diri kita, ni. Oh, ada ke? Dekat kan, ni apa? Haa, tengoklah dia. Tengok look, deh. Kan tadi kita tengok. Ha. Tapi saya masuk ni lepas 20 bulan. Oh. Ha. Nak nak apa nak kom dulu edit. Oh, kita edit boh. Yeah. Oh. Kita... Okey guys, ni ayam ayam dia yang dia goreng macam ni. Ha, memang saya punya favorite lah gerai ni, guys. Okey. Dia ada keli, dia ada ayam ni. Okey. Ini nak suara ni. Ada teh lagi bawah sini ke tak? Habis ni ada. Tambah ni ada. Dia ada banyak varieties, guys, kat sini. Ada semua belacan juga kat sini. Abang Handsome ada sini, ha? Guys, nasi kerabu pun ada kat sini. Rumah saya sebelah ni je, guys. Dekat sangat. Yeah. Okay, dia ada gulai yang dah siap dah tu, ha. Ini kuah dia. And guys, kalau nak tengok kan, ni air dia yang bagi free. Okay. Ya, yeah, so dua barang dia, guys. Memang berselubungan dengan masjid. Masjid satu. Tempat dekat sini. Rumah saya sebelah sana. Okay. Boleh lah sikit-sikit. Bunyi siat sikit tak apa. Moga gitu ke Kelantan, kita Sarawak. Ah, gitu. Okey, boh, masih deh. Okey, bye. Oh, boleh juga. Beli nanti dapat air tu mau kita sedek. Eh, mana abang sore tu? Tak ada sini. Jaga tawar yang lain. Di situ? Ha, di situ. Degelia tu? Ha, Degelia. Bukan bayi ke situ, eh? Kita bayi. Yang oh. Tabir kita, leh nama dia. Oh, leh tu? Leh. Ah. Kita ada tiga tempat. Oh, ya, yeah, hebat. Okay guys, tengok kalau kita tengok pembungkusan dia macam ni. Okay, dia ada kuah dia, dia siap bagi kuah untuk satu bungkus ada satu kuah. Memang sedap gila kuah dia, guys. Very Kelantanese, okay. Tak tahu ada kari dengan kerutup, lebih kurang campur macam tu lah. Tapi rasa macam gulai kawah punya kuah sikit. Dia ada sambal belacan. Okay, dia ada sambal belacan dia bagi. Ha. Kadang-kadang sambal belacan ni dia rasa macam Thai sikit. Okay, and I love it. Okay, so ada tiga bungkus kat sini for the house today. Kita nak makan for dinner. And then dia ada bagi air free. Ni air dia, orang Kelantan kata air backwash. Okay, air sirap biasa. Okay, sirap merah biasa. So tapi dia bagi memang FOC lah, free of charge air ni kalau kita beli nasi dia ni. Okay, tempat ni dekat dengan rumah saya. Okay, not very far. Senang-senang saya akan, you know,
nak senang lah kalau tak nak masak, tak fikir susah payah kat dapur kan, saya memang pergi beli kat sana lah. Satu bungkus ini guys, yang biasa RM5.50, okay, sekali dengan air, sekali dengan air lah yang free tu, dengan kuah dia sekali RM5.50. Tapi yang ni agak dalam RM7 sahaja, if not mistaken, okay. Lupa nak tanya ni. Tapi yang ni L, okay, yang ni L, yang ni yang biasa, alright. So okay guys, nanti kita makan, kita buat review, alright. Okay, I'll see you later. Ha, okay guys, alright. Minus the sound of stairs, okay. Bising berbudak ada kat atas. Okay, mari kita start. Guys, oh, okay, ni nasi yang I beli tadi. Okay, nasi kukus yi. Okay, kalau dia datang ke sesiapa yang duduk dekat area USJ 1, USJ 2, USJ 3, 4, 5, 6, 7, 8 kat sini, mesti kenal yi ni sebab dia famous kat sini guys. Dia ada dua gerai kat sini, kat USJ 1 ni. Dia punya ayam kukus panas-panas, okay? Nasi kukus dia, ayam goreng dia panas-panas. So, saya selalu beli kat situ sebab harga dia murah. Yang ni set ni tadi, anak ulang balik, yang ni RM7 setengah ataupun, saya tak ingatlah RM7 berkurang macam tu lah kan. Dia ada air free lagi, okay? And then, saya beli ayam biasa tu harga RM5 setengah yang tu. Yang satu kecil, portion kecil tu. Tetapi, portion kecil pun berbaloi ke? Berbaloi dengan rasa dia, dengan sedapnya, dengan cepatnya, dengan panas dia. Okay, so let's do this reviews. I nak tunjuk dengan you all review dia. Dia macam ni, dia bungkus macam ni. Okay, ni dia. So it goes like this. Ni guys, ayam dia. Okay, so it is like this. This is the chicken, the L-shaped chicken ni. Ni agak, ini mahal lah sebab dia mahal sikit pun RM7 lebih aja kan. Kalau very berbaloi lah. Kalau kita makan kat restoran mana dapat harga macam ni guys. Kan kat sini. Okay, and then it goes with kuah dia. Ni kuah dia dengan sambal belacan. Okay, they call it shrimp paste, sambal belacan. And then kuah dia, I don't really makan, so I kena letak tepi. Kita makan yang ni je dulu, okay. So okay, let's do the makan-makan. And then I'll show you how it is like. Okay. Selamat. Guys, nasi ni letak dalam pinggan lah senang. Okay. So kalau tak habis, I boleh panaskan balik bagi anak I makan. Sebab I tak boleh makan banyak macam ni kan. Lagipun I tak bekerja, nak makan kenyang-kenyang kan. Okay, cantik. Sorry, saya pakai sikit tu. Okay, ni kuah dia guys. Okay, kerana ambil, I nak tuangkan kat portion sikit aja kat sini. Okay, dah cukup. Okay, let's try digging in. Okay guys, let's come and enjoy with me. Kita makan sama-sama. Alright. So dia macam ni guys, nasi kena ayam ai. Panas guys, very hot. Ni dia. Okay. Ini dia. Okay. So memang sedap dan I selalu belilah sebab senang anak apa ni kan, senang ai depan rumah je, satu murah kan. Jadi berbaloi lah. Dia punya kuah ni guys, I tell you, dia macam gulai kawah punya kuah tau. Banyak kedai tak kerti buat gulai kawah kan. Kedai Kelantan banyak pandai buat gulai kawah. Okay, so memang original lah rasa dia. And the chicken, look. Yummy, delicious. Sedap guys. Jadi sesiapa pada kawan-kawan yang menonton, yang duduk kat area-area dekat-dekat ni, USJ 1, USJ mana-mana USJ lah, dia dekat dengan Speedmart 99, dekat dengan Masjid USJ 1 dan dekat dengan Petronas, di kawasan dia tu. Sedap guys. Kepada Abang Yi yang menonton Toke kedai ni, terima kasih banyak Abang Yi. Memang sedap, terbaik. Okay, so saya bagi kalau 10, saya bagi 9.9. Okay, 9.9 lah. Macam mana tu deh. Okay, sambal belacan pun sedap guys. Cuma saya ni tak bekerja kat sambal belacan, okay. So, jadi
I makan macam ni dah cukup. Okay guys, thank you so much for joining me. Kita jumpa lagi di lain siaran. Okay. Di lain waktu, di lain hari. Okay. Dan terima kasih kerana sudi menonton dan bersama saya. Okay. If you're new to my channel, guys, do consider to subscribe, comment, like, and nak share pun tak apa. Okay. So itulah dia, the singing cook. Okay, the singing cook. Cook ini tak cook. Okay, cook makan aja. Okay. Alright, see you guys. I love you. Take care. Eh? If you're new to my channel, please do consider to subscribe, leave a comment, like, and share. And please don't forget to put on the notification button so that you can have more notifications from me for my new updates on my new videos. Thank you so much. I ain't worried about nothing, I ain't worried about nada. You're sitting pretty impatient, I know you gotta put them in hours, baby, make it harder. You